Apa lagi ya? Halo, oh. Sini. Sini. Kok ni jual juga eh? Tak. Ah, jumpa ni ha. Ni boyfriend I punya, I punya skandal punya topi. Ni abang angkat punya skandal punya topi. Baju ujang, baju ujang, kasut ujang. CD berharga berapa ya? Sekejap eh. CD berharga deh. Fantastic. Dah. Is that good? Okay.
Icon mikir lambat eh. Eh, dia orang start lambat gila. Kau tanya dia orang dia lambat. Oh, sound check. Harukan kan? Kau dah datang, kau dah harukan punya barang. Kau tak lupa. Nanti makan eh. Ini semua apa my shop. Baik punya kedai. Wow, ini istimewanya sebab takes time sikit lah eh. Eh, kau pakai ke? Takkan buka ni? Alah, tak berguna lah saya nak buat karya sikit. Ni bagi nampak tiba-tiba lain. Okay, mungkin first. Second boleh? Ini dibuka kan lah topi. Eh, tak boleh. Yang ni offer kan baru ni? Perlulah. Ingatkan yang first ni tak payah pakai topi. Oh, nampak ni patut second baru pakai topi. Sebab dia dah macam selup dah. Oh, okay. Ya. Ni bukan nak hobi juga. So, kejap lagi, saya akan tengok boleh ke tak. Ya. So, kita buat je dulu ni. Kalau tak nak buat mata tu, dia tak nampak pula. Tak yalah. Ya, tadi jangan nak cari kali. Adalah berani bicara aku. Dia cakap begini, tu aku punya tempat. Jadi
Okay, sini Abang Syah. Mana lagi? Datuk ke? Sekejap, okay, one here eh. One, two. Alright. Okay, satu sini. Meet at break session. Oh, okay.